nak buka French Swiss pada kancil. Saya pakai panel 24 ni. Dia tak perlu buka distributor pun. Okay, tapi lambat sikit lah. Boleh lah. Cabut wayar fan Swiss. Jelas. Okay, cabut wayar fan Swiss. Cabut wayar fan Swiss. Dan buka dengan sepanar 24. Sempit sikit tapi boleh. Sikit-sikit lah. Ini maksudnya pakai sepanar boleh. Okay, ni fan switch yang lama dekat hitam lah belakang ni. Fan switch yang lama. Okay, dalam tu fan switch yang baru. Senang je. Tak perlu buka distributor, tak perlu buka hose-hose. Ini pasang balik. Okey, sekian. Okey. Suhu masa ni kipas dah jalan. Maksudnya fan switch tadi okey lah. Kipas jalan. Okay, check pada bonet. Ini kipas. Check ada angin. Okay, ada angin. Okay, panas. Ada ni kipas jalan. Okey. Fan switch okey.